InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Risalatul Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau membicarakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada pengajian yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan qada dan qadar. Hari ini kita akan meneruskan membicarakan tentang sifat yang dikenali sebagai sifat al-ma'ani. Sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala terbagi kepada 4 bahagian. Kita ada sifat nafsiyah, dan kita ada sifat salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Jadi sifat nafsiyah adalah sifat al-wujud. Manakala sifat salbiyah kita ada 5. Al-qidam, al-baqa, mukhalafatul lil hawadith, qiyamuhu bi nafsihi, dan akhir sekali adalah wahdaniyah. Lepas itu kita ada sifat ma'ani yang 7. Pertama sekali adalah al-hayah, al-ilm, al-iradah, al-qudrah, al-sama' wal-basar wal-kalam. Jadi kesemua sekali kita ada 7 sifat ma'ani. Jadi ini yang kita akan bicarakan ini pada hari ini. Dan di dalam mempelajari ilmu aqidah ini, sifat ma'ani yang paling penting sekali. Kita mengatakan ilmu aqidah ini fardu ain. Semua yang umat Islam wajib mempelajarinya. Dan semua adalah penting. Ilmu ini wajib. Tapi yang paling penting adalah memahami sifat yang dikenali sifat al-ma'ani. Dan bila kita mengatakan al-ma'ani, maksudnya dia adalah sifat-sifat yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat-sifat yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini pertama sekali kita akan membicarakan tentang sifat al-ilm. Sifat al-ilm. Yani kalau dalam bahasa Melayu kita mengatakan sifat ilmu. Sifat ini ilmu definisinya adalah sifatun azaliyatun tankashifu biha jami'ul mawjudati wal ma'lumat inkishafan la yahtamilun naqid. Yani sifat ilmu bagi Allah dia adalah sifat azali. Azali yang maksudnya tidak ada awal baginya. Semua sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala adalah azali. Maksud daripada azali, yakni dia bukan makhluk. Sifat Allah yang bukan makhluk, yang bukan maksudnya Allah menciptakan sifatnya, tidak. Yakni sifat ada pada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala adalah azali, maka sifatnya adalah azali. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Sifatun azaliyatun. Sifat yang azali. Dan sifat ilmu ini dia merangkumi semua maklumat. Semua perkara yang wujud dan yang tak wujud. Allah mengetahui. Ilmu Allah Subhanahu Wa Taala merangkumi segala-galanya. Tidak ada perkara yang tidak diketahui oleh Allah. Dan ilmu ini azali seperti mana kita mengatakan. Sebelum ini Allah menciptakan segala-galanya, Allah sudah mengetahui segala-galanya. Sebelum Allah menciptakan kita, dia sudah mengetahui dah apa kita akan buat. Betul ke tidak? Dia sudah mengetahui kita hari ini akan datang ke Masjid Khalid, kita akan melakukan solat zuhur jemaah. Besok apa kita akan buat dan bila kita akan mati, bila kita dilahirkan, berapa banyak rezeki kita akan diberikan, berapa panjang ini umur kita dan sebab kematian kita, dan lepas itu dikubur pun sama. Semua diketahui oleh Allah apa yang akan jadi di alam barzakh, dan sama ada manusia masuk ke syurga ke neraka, bagaimana dengan nasibnya pada hari kiamat. Segala-galanya sudah diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebelum dia menciptakan segala-galanya. Jadi kita mengatakan segala-galanya berlaku dengan ilmu Allah. Jadi maksudnya Allah sudah mengetahui segala-galanya sebelum ini dia menciptakan segala-galanya. Dan tidak ada perkara yang boleh tersembunyi daripada ilmu Allah. Dalam Al-Quran Allah mengatakan وَمَا تَسْبُتُ مِنْ وَرَقَةٍ. Allah mengatakan tidak ada satu daun yang jatuh. Cuba bayangkan. Tidak ada satu daun yang jatuh illa ya'lamuha, kecuali Allah mengetahuinya. Di dunia ini berapa banyak daun jatuh dalam satu hari? Allah saja mengetahui. Kita kalau rumah ini kalau kat kampung, orang yang biasa tinggal kampung tahulah tiap hari nak ada sapu. Betul ke tidak? Sebab ada di daun yang jatuh. Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita
tidak ada perkara yang berlaku melainkan Allah mengetahuinya, walaupun perkara yang sekecil-kecilnya. Pasir di dasar lautan yang bergerak, Allah mengetahuinya. Maka ini adalah kita mengatakan inkishaf. Dalam bahasa Arab kita panggil apa? Inkishaf, yakni ilmunya merangkumi segala yang wujud dan segala yang tak wujud. Yang tak wujud pun Allah mengetahui segala-galanya. Inkishafan la yahtamilun naqid. Yani definisi ini mengatakan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh berlaku percanggahan. Apa maksud tidak boleh berlaku percanggahan? Yani maksudnya mustahil Allah mengetahui sesuatu tapi tak berlaku. Mustahil. Dia tidak boleh ada percanggahan. Yani Allah mengetahui yang Abu Jahal tidak akan beriman. Betul ke tidak? Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui Abu Jahal tidak akan beriman, maka mustahil Abu Jahal beriman. Seperti mana dalam Al-Quran Allah sudah mengetahui Abu Lahab tidak akan beriman. Allah mengatakan tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab. Jadi dia akan masuk neraka. Allah mengatakan dalam surah tabbat yada. Dia masih hidup lagi, surah ini turun. Dia masih hidup, Abu Lahab masih hidup. Nabi SAW membacakan, dia dengar. Mengatakan aku akan masuk neraka ini. Yang Allah mengatakan dia tidak akan beriman. Dan dia betul dia mati yang ke dalam kekufuran. Dia tidak akan beriman. Tapi kalau orang berkata kepada Abu Lahab, ya Abu Lahab, sekarang ini Quran mengatakan sedemikian, kau action lah beriman. Yang itu pun dia tak mau. Supaya menyalahkan Al-Quran. Yang ini adalah daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala ini. Allah mengetahui dia tidak akan beriman, maka mustahil dia beriman. Yang tidak ada perkara yang boleh bercanggah dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah sifat yang pertama, sifat ilmu, al-ilm. Yang kedua adalah sifat iradah, kehendak. Kehendak Allah Subhanahu Wa Taala berbeza dengan ilmunya. Berbeza. Tak sama. Definisinya adalah sifatun azaliyatun tukhassisul mumkina bi ba'di ma yajuzu alaihi. Yani sifat kehendak ini dia mengkhususkan perkara yang mungkin. Pertama sekali dia adalah sifat azali. Semua sifat Allah adalah azali seperti mana kita mengatakan. Tetapi kehendak Allah maksudnya dia mengkhususkan sesuatu. Mengkhususkan. Manakala ilmu Allah Subhanahu Wa Taala dia merangkumi segala sesuatu. Kehendak Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan. Apa maksud mengkhususkan? Sekarang misalnya kalau kita menanyakan soalan, kenapa kita wujud pada zaman ini dan bukan pada zaman Firaun? Yani kalau Allah mahu, boleh tak Allah wujudkan kita dalam zaman Firaun? Boleh. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan kewujudan kita pada akhir zaman. Begitu juga kalau Allah berkehendak kita wujud pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah kita jadi sahabat, insya-Allah. Jadi kalau Allah mahu, boleh. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak berkehendak sedemikian. Jadi Allah mengkhususkan kewujudan kita pada zaman ini. Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan kita wujud di sebelah timur. Ada sebagian manusia hidup di barat. Kenapa kita lahir di kawasan ini, di Nusantara? Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjadikan kita orang putih? Ataupun kita jadi orang Afrika? Jawapannya adalah ini daripada kehendak Allah. Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan kita wujud di kawasan ini. Dan kita ada pada bangsa ini. Dan warna kulit kita begini. Ada orang yang warna kulitnya cerah. Ada orang yang warna kulitnya gelap. Siapakah yang memberikan cerah, gelap, sama ada tinggi, pendek dan sebagainya? Siapa yang mengkhususkan? Allah. Kita tidak ada pilihan. Ada tak kita sebelum lahir, ya Allah, jadikan aku orang Melayu ke ataupun sebagainya? Tidak. Tetapi kita lahir begitu. Benda yang kita tidak boleh mengubah dan kita tidak boleh ada pilihan. Ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang mengkhususkan sama ada kita orang putih ke, orang gelap ke, sama ada kita hidup di timur ke ataupun di barat ke, ataupun di selatan ke dan sebagainya. Jadi ini yang kita maksudkan dengan mengkhususkan. Jadi bila kita mengatakan sifat iradah, dia adalah sifatun azaliyatun tukhassisul mumkin.
Yani dia adalah sifat yang mengkhususkan. Yani bagaimana yani manusia misalan bila kita hidup, bila kita lahir, bila kita mati, Allah yani yang mengkhususkan. Jadi ini kita mengatakan daripada sifat iradah, sifat yani kehendak. Dan definisi ini meneruskan mengatakan tukhassisul mumkina bi ba'dhi ma yajuzu alaihi min wujudin wa adamin wa zamanin wa makanin wa miqdarin. Yani dia adalah sifat yang mengkhususkan kewujudan dan ketiadaan, mengkhususkan tempat dan zaman. Ini adalah sifat yani iradah. Jadi beza di antara sifat ilmu dengan sifat iradah. Sifat ilmu yang ini merangkumi segala maklumat, manakala sifat iradah mengkhususkan tiap-tiap yang perkara yang harus. Sebab perkara yang mustahil tidak ada kait yang dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga daripada sifat ma'ani adalah sifat kudrah, kuasa. Sifat kudrah pula lain. Definisinya adalah sifatun azaliyatun yata'atta biha ijadu mumkinin wa i'damuhu ala wafqil iradah. Yani sifat kudrah dia adalah sifat yang azali yang mewujudkan sesuatu yang mungkin. Di sini ada beza di antara sifat kudrah dengan sifat iradah. Apa bezanya? Sifat iradah dia mengkhususkan. Seperti mana kita mengatakan, manakala sifat kudrah dia mewujudkan. Ini beza. Sifat kudrah mewujudkan, sifat iradah mengkhususkan. Jadi saya akan memberikan misal ya. Misal insya-Allah, dengan misal semua akan menjadi mudah. Allah Subhanahu Wa Taala sebelum dia menciptakan kita, dia sudah mengetahui penciptaan kita. Betul ke tidak? Dia sudah mengetahui yang kita akan wujud. Dan dia berkehendak sedemikian, dia mengkhususkan tempat dan masa bagi kewujudan kita. Apabila sampai yang ini kepada masanya, Allah mewujudkan kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui kewujudan kita dan dia berkehendak kewujudan kita, dan dia mengkhususkan tempat dan masanya, dan dia mewujudkan kita apabila sampai kepada masa dan tempat yang dikhususkan. Jadi apakah beza di antara sifat kehendak dengan kuasa? Kehendak yakni mengkhususkan, manakala kuasa mewujudkan. Allah yakni berkehendak, maka dia mewujudkan. Allah berkehendak kita wujud, maka dia mewujudkan kita. Jadi ini beza di antara sifat iradah dengan sifat kudrah. Jadi kita sudah mempelajari sifat ilmu, sifat iradah dan sifat kudrah. Ini adalah tiga sifat yang sangat penting sekali. Jadi apabila kita membicarakan tentang qada dan qadar, dia berputar ini pada tiga sifat ini. Jadi kita mengatakan sebelum ini berlaku satu perkara, Allah sudah mengetahui dia. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak ia berlaku. Seperti mana ini Allah sudah mengetahui yang ini Abu Bakar akan beriman. Abu Bakar radhiyallahu an, Allah sudah mengetahui dia akan beriman. Dan Allah berkehendak iman baginya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan iman dalam dirinya, dalam diri Abu Bakar apabila Allah menciptakan Abu Bakar. Jadi ini kita mengatakan segala-galanya berlaku dalam pengetahuan Allah, segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah, dan segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah yang menciptakan segala-galanya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi insya-Allah saya rasa kita ambil sikit-sikit insya-Allah ya. Kita berhenti di sini. Saya tak tahu kalau ada jemaah ada soalan boleh tanya. InsyaAllah minggu depan kita akan meneruskan lagi 4 sifat. Sifat ma'ani ada 7. Ini baru 3. Sifat ilmu, sifat iradah dan sifat kudrah. Tapi ini 3 yang agak penting sedikit. Jadi kita mesti memahami definisinya dan kita harus memahami perbezaannya. Mudah-mudahan ini Allah memudahkan ini bagi kita memahaminya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.